Sorotan berita setakat jam 8 malam Isnin 21 Oktober 2024. Pelaksanaan gaji minimum RM1,700 bermula Februari depan tidak akan menyebabkan tambang pengangkutan awam termasuk di sektor penerbangan naik, kata Menteri Pengangkutan Luke Sifu. Luke berkata ia berikutan kadar upah semasa bagi kaki tangan di sektor itu sudah pun melangkaui penempatan kadar gaji minimum seperti diumumkan dalam Belanjawan 2025. Ketua WIP Perikatan Nasional Taqiyuddin Hassan meminta Ahli Parlimen Macang Wan Ahmad Faisal Wan Ahmad Kamal yang digantung 6 bulan dibenarkan duduk di galeri awam Dewan Rakyat. Membangkitkan Peraturan Mesyuarat 44-5, Taqiyuddin berkata walaupun Wan Faisal dilarang daripada mengambil bahagian dalam sidang parlimen susulan penggantungannya, tetapi beliau tidak sepatutnya dihalang menjadi pemerhati di galeri itu. Kerajaan digesa menangguhkan penguatkuasaan gaji minimum RM1,700 terhadap sektor tertentu bagi membolehkan golongan seperti perusahaan kecil dan sederhana tidak terjejas. Ketua Pembangkang Hamzah Zainuddin berkata sebaiknya pelaksanaan gaji minimum diberi penangguhan setahun iaitu bermula 2026 bagi membolehkan pihak industri khususnya pemain PKS membuat penyesuaian dan persediaan. Sementara itu, draft memorandum persefahaman peruntukan pembangkang mesti adil dan bukan dibuat secara paksaan, kata Hamzah. Beliau berkata pihaknya menolak MOU itu kerana ia seolah-olah menekan untuk mengikut segala kehendak kerajaan. Tetapi beliau tidak menolak jika Perdana Menteri Anwar Ibrahim mengajaknya berbincang mengenai MOU tersebut. Kongres Kesatuan Pekerja Perkhidmatan Awam menyeru penjawat awam menandatangani sistem saraan perkhidmatan awam sebelum 30 November bagi membolehkan mereka menerima pelarasan gaji baharu bermula 1 Disember ini. Selaras keputusan Majlis Kongres QPACS untuk menyokong pelaksanaan SSPA, Presiden Adnan Mat menjelaskan penjawat awam berstatus tetap akan terus menikmati faedah pencen seperti biasa selain menikmati kenaikan gaji lebih kompetitif mengikut keadaan ekonomi semasa. Demikian sorotan berita untuk malam ini. Untuk maklumat lanjut, layari FMT dan ikuti kami di sini.